A few moments later. Oh, wow. Dapat di longgar lain dari kanya. Yo. Buahnya ke dalam. Buahnya ke dalam. Negro. Hai. Makate. Mau ni di siah ni ling. Rumput ah. Ah, nama maling. Nama. Nyangkut dalam. Apa di bawahnya tu? Belum nampak lidah kan? Belum. Hihi, salah. Tu. Puh. Masih, tapi anu sudah ada barang lah dari bawah ni. Oh. Dapat eh? Dapat. Apa tu? Cuma kulit sudah di bawah ni. Oh yeah. Kalau kau dapat siat pakai nok, tu mungkin ditekannya ke dalam. Ke tangan. Ha. Tabal ya. Gripa boleh ya? Gripa ke betul. Putus. Ndak ndak. Mana nak kamu? Bu, mana ting? Dapat leng? Dapat? Masuk sudah ya? Ah. Woo! Gripa tu arah nanti. Teti leng. Lepas kah? Indah. Hei, lepas kah leng? Lepas kah? Lepas ni. Why are you crying?
Tu burung apa? Burung puyuh lah tu atas tu. Tu burung apa? Burung puyuh lah tu atas tu. Tu burung apa tu? Tu burung apa tu? Puyuh. Puyuh duduk kat mana?